Pada tahun 2022, kerajaan melalui MCMC hanya menurunkan 96 konten di laman sosial berkenaan kritikan kepada kerajaan. Pada tahun 2023, jumlah ini meningkat dengan mendadak lebih 4,000 konten kritikan kepada kerajaan telah pun disekat. Mengapa kerajaan begitu takut dengan kritikan rakyat sampai sanggup menyekat kritikan dari rakyat dan ada peningkatan lebih 40 kali ganda? Bagaimana kerajaan klasifikasikan berita palsu di TikTok 2 minggu yang lepas apabila YB Putrajaya mengkritik berkenaan kejatuhan nilai mata wang negara yang sahih dan berdasarkan fakta, bila dah cecah 2 juta views terus kena ban? TV Pertiwi bila bicarakan isu Mansur Pencen, isu fakta, terus kena ban. Banyak akaun-akaun lain yang bicarakan mengikut fakta kena ban. Adakah ini taktik baru kerajaan? Bila dah tak boleh jawab kritikan rakyat berkenaan isu ringgit yang lemah, kos sari hidup yang tekus terus menekan rakyat dan janji-janji yang dicapatikan, terus gunakan kuasa untuk menutup mulut rakyat? Kerajaan sama yang sebelum ini bicarakan soal kebebasan bersuara tetapi kini menyekat segala-galanya. Saya rasa banyak tuduhan yang dibuat oleh Yang Ahli Yang Berhormat Buai itu sebenarnya tidak berdasar. Pertama, pada tahun 2022, kandungan yang telah diturunkan 96 yang disebut oleh Yang Berhormat Muar adalah tentang berita palsu dan juga kandungan palsu. Itu pertama. Kedua, saya harap bahawa Yang Berhormat faham bahawa platform provider itu mereka tidak ikut arahan kerajaan. Kerajaan mana-mana mereka pun tak ikut arahan daripada kerajaan tersebut. Mereka juga ada garis panduan community mereka, community guidelines. I believe that, saya percaya bahawa sepatutlah Ahli Yang Berhormat Muar, seorang influencer yang mempunyai begitu ramai follower di TikTok, sepatutlah faham isu ini. Laporan dari MCMC. Boleh biar saya jawab tak, Ahli Yang Berhormat? Muar, duduk Muar. Jadi prosedurnya adalah, memang MCMC apabila kami terima laporan, kami akan kemukakan permintaan kepada Facebook, kepada TikTok, kepada X, kepada platform-platform yang lain. Tetapi akhirnya mereka akan buat keputusan sendiri sama ada mereka setuju dengan pandangan MCMC dan juga kerajaan. Jadi sekiranya sesuatu kandungan itu diturunkan oleh platform tersebut, ini bermakna bahawa platform tersebut juga setuju dengan penilaian dengan lah judgement ataupun request atau permintaan daripada kerajaan. Sebenarnya ada juga permintaan daripada kerajaan yang ditolak oleh mereka, Yang Berhormat. Yang Berhormat percaya ke bahawa TikTok akan ambil arahan daripada kerajaan Malaysia? Tak kira siapa yang duduk di sebelah sini, Yang Berhormat perlu faham. Facebook, TikTok, mereka sebagailah syarikat yang begitu besar, multinational, mereka tak ambil arahan daripada sesebuah kerajaan, tetapi mereka akan buat penilaian sendiri sama ada mereka setuju denganlah permintaan daripada sesebuah kerajaan itu. Sekian sahaja, terima kasih. Baik, terima kasih.